Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini saya nak hantar air zam-zam. Air zam-zam sebanyak 20 botol. Yang mana semuanya dah pun diorder oleh customer saya di sekitar negeri Melaka. InsyaAllah hari ini 20 botol. Mana boleh nampak ni. Ini air zam-zam 5 liter . Memang original daripada Mekah. InsyaAllah. Yang mana kami di UT Travel memang merupakan travel yang menjual air zam-zam original daripada Mekah. InsyaAllah ini pun ada. Ini air zam-zam ni. Cukup 20 botol lah ini. Ini antara stok lah yang ada. Di ofis ada lagi, insyaAllah. Jadi sesiapa yang nak order air zam-zam, bolehlah terus menghubungi kami di UT Travel, insyaAllah. Ataupun boleh terus menghubungi saya 012-973-0406. InsyaAllah, dijamin original, bukan palsu. Sekian saja daripada saya, Ustaz Taufik ataupun UT. Jom beli air zam-zam dengan UT Travel, insyaAllah.